Petikan pertama. Anda diberi masa selama 20 saat untuk membaca soalan bagi petikan pertama. Dengar petikan berikut dengan teliti dan jawab soalan-soalan yang diberikan. Pencemaran alam sekitar. Pencemaran alam sekitar dapat diklasifikasikan kepada beberapa jenis, antaranya pencemaran udara, pencemaran air, pencemaran tanah, pencemaran cahaya, dan pencemaran bunyi. Antara penyumbang kepada pencemaran alam sekitar ialah sikap sesetengah individu yang tidak mempunyai kesedaran sivik. Sekelintir masyarakat membuang sampah sesuka hati. Terdapat sekelintir masyarakat yang tinggal berdekatan dengan sungai mengambil langkah mudah dengan membuang sampah ke dalam sungai. Perbuatan ini sudah tentu menjejaskan kelestarian alam.